sekarang kita telah dengar tentang pandangan semua panel kita tentang apa itu ulama pada persepsi mereka. Cuma dalam negara kita ini, kita kadangkala bertembung dengan masalah. Kerana khususnya apabila kita bercakap tentang politik, ada persepsi yang berbeza antara aliran-aliran politik terhadap ulama daripada aliran politik yang lain. Maka kita tengok umpamanya, ini soalan yang soalan berikutnya saya tuju kepada Al-Fadhil Ustaz Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man, tentang kita pernah dengar kenyataan PAS umpamanya yang menyatakan ulama UMNO ni kadang-kadang macam ulama terompah kayu misalnya. Jadi ini menyebabkan ada perbezaan antara dua aliran ulama ini, menyebabkan apakah sebenarnya peranan ulama di dalam UMNO yang bagi PAS yang patut untuk dikemaskinikan lah, dalam bahasa yang lebih sopan. Terima kasih Mursi. Ialah nak cadang untuk UMNO ni payah. Tetapi saya melihat begini. Yang pertama sekali, kita ulama, kita ada tanggungjawab, kita ada amanah. Pertama, pengiktirafan. Kalau kita duduk dalam satu parti yang tak ada pengiktirafan kepada ulama, nasihat kita tak didengar, pandangan kita tak dipeduli, komentar kita tak dikepi, hatta dalam isu-isu hukum yang diberi pun langsung tak ada, seolah macam tak ada pengiktirafan. Akhirnya kita ulama yang duduk dalam politik bukan menumpang untuk mengambil atas kadar untuk sahkan apa yang pemimpin kita buat. Bila pemimpin kita buat sesuatu, rujuk pada ulama sekadar untuk mengesah. Tapi ulama memandu pemimpin supaya pemimpin dia buat sesuatu dia betul dengan pandangan syarak, bukan dia buat kemudian pandangan kita duk cari nas untuk mengesahkan apa yang dia buat. Itu berbeza. Ya. Sebab tu bulan puasa ni. Dan saya di pandangan ikhlas saya sebut bahawa ulama dia memandu, sifatnya memandu, sebab kita menganggap bahawa pandangan-pandangan lain ulama mendahului dalam pandangan. Sebab tu bila diguna istilah ialah terompah kayu, istilah rice cooker, macam-macam lah istilah politik ni biasalah kan. Ya. Istilah ini menggambarkan kepada kita bila orang perlu pada kita orang pakai, bila tak perlu tak tepi. Terompah ni jarang orang pakai kat luar, jarang orang gigil pasar raya pakai terompah. Cuma bila nak masuk belai kita pakai. Jadi kita tak mahu ulama kita dianggap duduk di situ, hatta komen kita, pandangan kita, minta maaf untuk saya sebut, keputusan majlis fatwa pun ditolak. Pandangan mufti letak di tepi. Jadi pemimpin dia mesti dipandu. Ya? Sebab kalau pemimpin baik, rakyat akan jadi baik. Tapi kalau pemimpin punah, rakyat akan jadi punah. Soalnya siapa nak baiki pemimpin? Yang nak memandu pemimpin, ulama. Tapi ulama tadi yang disebut, tadi huraikan tadi, dengan amanah yang dia ada, dengan tanggungjawab saya itu, penyertaan ulama dalam politik mesti memandu politik supaya tidak bercanggah dengan syarak. Soalnya, sejauh mana kita boleh memandu? Kalau kita duduk pun pengiktirafan tak ada. Ya, pengesahan tak ada. Ya, sebagai contoh, ya, saya bukan, ialah kebetulan saya daripada PAS, mungkin saya kata PAS baik. Yang tapi memang kebetulannya begitu. Ya. Dalam PAS kita ada hatta presiden ya. Presiden ahli majlis syura. Dia ahli. Majlis syura dipimpin oleh satu jawatankuasa. Dengan kata lain bahawa kalau parti nak buat sesuatu keputusan, dasar mesti diputus oleh majlis syura yang dipimpin oleh para ulama. Ya. Hatta dalam perkara yang kita tengok khilafiyah, di segi hukum sekalipun. Maka perkara yang tak ada nas qat'i, bukan perlu ijtihad. Dan perkara ijtihad ni dihadam, dibincang, dimasakkan betul supaya kita buat keputusan. Dan keputusan tersebut mesti berdasarkan ilmu. Ya. Sebab itu dalam PAS, kita pernah buat keputusan politik, kita rugi. Keputusan politik rugi dalam konteks politik. Tapi oleh kerana syarak mengendakkan begitu, maka kita bukan begitu. Sebagai contoh, bila kita menang di Kelantan, kita tutup pusat-pusat perjudian, disko, bar, yang konformnya kaki disko tak undi kita, tokai judi tak undi kita, kaki kelab malam tak undi kita. Dalam konteks politik kita rugi,
Tapi apakah kita nak tanggung dosa sebab kita tahu bercanggah dengan syarak? Ya. Sebab tu bila kita menang, kita mesti ada panduan. Dan saya harapkan ulama yang di mana sekali posisi pun, yang paling penting pengiktirafan. Tolong iktiraf pandangan ulama. Tolong hargai ulama, bukan ada kepentingan. Hatta dalam PAS, ada ulama dalam PAS, mereka masuk PAS bukan kerana nak bertanding politik, bertanding berapa kerusi saja. Ya, tapi pengiktirafan. Jadi kita harapkan hatta dalam pandangan-pandangan kita, sebagai contoh Tuan Seri Dato' Seri pernah mengeluarkan pandangan fatwa supaya penghormatan kepada tugu tak dibuat. Di Melaka dibina tugu satu Malaysia, 100,000 duit rakyat dia habiskan. Ya. Demikian juga banyak fatwa-fatwa yang kadang-kadang kita buat keputusan macam tak dinilai, macam tak ada penghargaan. Jadi bila pandangan fatwa tak dihargai, fatwa tak dihargai, apalagi ulama. Jadi saya fikir untuk pusingan pertama sekadar pandangan. Sebaiknya saya pergi kepada panel yang Al-Fadhil. Okey, tuan-tuan. Okey, saya pergi kepada Al-Fadhil Ustaz Fathul Bari, kerana beliau seorang tenaga muda mempunyai latar keilmuan yang baik dan kemudian sekarang sedang mencuba ataupun saya kata telah masuk dalam gelanggang politik. Cuma beliau khususnya politik pemerintah ataupun UMNO. Jadi sekarang bagaimana kedudukan pengalaman yang walaupun tidak begitu panjang, keadaan ulama dalam UMNO sekarang? Dan apakah pula sebagai timbal balas pandangan sebagai ulama UMNO kepada ulama PAS? Bismillah, salatu salam ala Rasulullah. Apabila kita bercakap tentang ulama di dalam UMNO, umum telah mengetahui bahawasanya sudah sekian lama UMNO itu tidak wujud di sana satu badan tertentu yang dikhususkan untuk membawa ulama ataupun mengenengahkan ulama di dalam parti mereka. Cuma di sana tuan-tuan dan puan-puan, ada satu biro, nama biro agama. Itu sahaja yang bertugas untuk menggerakkan gerakan-gerakan ataupun ilmuan-ilmuan dan juga program-program bersifat keagamaan. Mungkin ia memerlukan sedikit masa dan sedikit tempoh. Memerlukan masa dan tempoh. Okay. Tuan-tuan, sabar. Di mana saya minta semua sabar, kita cool. Okay. Di mana kalau kita lihat, saya suka berulang kali muhasabah diri dengan hadis Khabbab Ibn al-Arat. Hadis Khabbab Ibn al-Arat yang beliau datang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata kepada Nabi, "Ya Rasulullah, ala tad'u lana wa ala tastansiru Allah lana?" Ya Rasulullah, mengapakah engkau tidak berdoa kepada Allah untuk kebaikan kami dan juga tidak memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kami? Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan kisah umat-umat dan generasi yang terdahulu, ditangkap mereka, disiksa mereka, dibelah dua kepala mereka dengan gergaji daripada besi. Fama yasuddu dzalika an dini, dan perkara tersebut tidak membuatkan mereka meninggalkan agama mereka. Kisah yang dikaitkan langsung dengan peristiwa Ashabul Ukhdud yang Allah Subhanahu wa taala gambarkan di dalam surah Al-Buruj. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kemudian di penghujung hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Khabbab Ibn al-Arat, "Innakum qaumun tasta'jilun." Kalian merupakan manusia yang gopoh. Pada hari ini manusia kebanyakan ingin melihat perubahan itu berlaku di tangannya. Kerana itu mereka berusaha untuk ke depan. Mereka berusaha untuk mencari populariti, mereka berusaha untuk mencari glamour, mereka berusaha untuk mencari kerusi. Sidang hadirin tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bagaimana para sahabat ridwanullahi alaihim berkorban nyawa mereka dalam peperangan Uhud umpamanya. Mereka korbankan nyawa mereka dan mereka bersedia untuk tidak melihat perubahan itu sendiri. Mereka tidak melihat apa yang berlaku ketika pembukaan kota Makkah. Bagaimana umat Islam masuk ke dalam Makkahul Mukarramah dengan penuh kebanggaan. Jadi kita lihat satu generasi dan keadaan yang berbeza pada hari ini. Kesemuanya manusia berlumba-lumba untuk melakukan perubahan dan mengharap perubahan itu berlaku di tangan mereka. Nuh alaihi salam umpamanya, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam,
apabila Allah Subhanahu wa taala sebutkan, singgung tentang Nuh alaihi salam di dalam Al-Quran, yang mana boleh dikategorikan sebagai, kalau dihitung kepada kuantiti yang mengikuti Nuh alaihi salam, kuantitinya dilihat sebagai seorang nabi yang gagal. Dilihat. Walaupun a'udzubillah Nuh alaihi salam telah berusaha hampir 1000 tahun, tetapi di sana ketentuan Allah Subhanahu wa taala mendahului segala-galanya. Allah musnahkan kaum tersebut kerana meninggalkan perintah yang dibawa oleh Rasul Nuh alaihi salam. Sidang hadirin, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, maka untuk itu perlu kepada kesabaran, perlu kepada usaha-usaha yang kita harapkan perlu sokongan dari berbagai pihak. Saya apabila berlaku sesuatu isu, saya tak perlu sebutlah, satgi orang pakat tepuk tangan pula. Isu yang mana ada, saya katakan kedua-dua pihak ada kepentingan masing-masing, sama ada daripada pihak pembangkang ataupun daripada pihak kerajaan. Sekiranya sesuatu isu itu ada kelebihan bagi pihak pembangkang, contohnya saya menghubungi media-media rasmi dan sebagainya, mereka kata, oh ini tak tahu nak keluar bila, ini tak tahu lagi nak pasti nak keluar bila, kenyataan dan sebagainya. Begitu juga apabila isu-isu yang ada kelebihan kepada pihak kerajaan, saya menghubungi sebahagian daripada media-media pembangkang, menghubungi mereka untuk menyatakan pandangan dan pendapat. Kata mereka, oh kita, saya pun tak pasti nak keluar bila dan sebagainya. Dilihat di sini secara terang, jelas, bersuluh bahawasanya masing-masing bergerak dengan kepentingan. Jadi di sana, sidang penonton sekalian, ulama, ahli ilmu, saya tak kata diri saya yang ulama dan saya bukan daripada dewan ulama. Sidang majlis ilmu ataupun ahli-ahli kita katakan ilmu yang memiliki ilmu pengetahuan, mereka bertanggungjawab untuk menyampaikan, wajib untuk menyampaikan. Adakah kita sanggup tergolong di kalangan orang yang Nabi sallallahu alaihi wasallam gambarkan di dalam hadis, man katama ilman aljamahullahu li jama'a minan nar? Barang siapa yang menyembunyikan ilmu, Allah Subhanahu wa taala akan kekang dia dengan tali kekangan daripada api neraka. A'udzubillah. Dan apabila sekiranya perkara tersebut disampaikan, menjadi tanggungjawab pihak penyiaran semua sekali, media daripada pelbagai lapisan, ini tanggungjawab mereka untuk menyebarkan perkataan-perkataan ini tanpa dipetik sebahagian dan disebarkan sebahagian dan disembunyikan sebahagian yang lain. Sebagai contoh, ini saya sebut teruslah senang. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apabila saya menyebut tentang isu Anwar Ibrahim, contohnya Dato' Sri Anwar Ibrahim, ini bila-bila kita sebut, kita bahaskan tentang isu ni, kewajipan Ahlu Sunnati wal Jamaah, kewajipan umat Islam yang sewajarnya mengelakkan diri daripada menyebarkan sesuatu yang bersifat aib, membuka keaiban manusia, apatah lagi dalam hal proses-proses mahkamah masih lagi diteruskan. Saya sebut dalam media tertentu dia sebarkan sebahagian, dia katakan bahawasanya Fathul Bari telah menyatakan bahawasanya UMNO perlu bertaubat, perlu kita katakan tarik balik kenyataan-kenyataan dia kepada Datuk Sian Ibrahim. Ya, itu dari satu sudut. Dari satu sudut yang lain, media yang seterusnya dia menyebut bahawasanya Fathul Bari telah menyatakan bahawasanya Anwar Ibrahim perlu bersumpah. Jadi mereka mengambil poin-poin yang menjadi pentingan untuk mengangkat parti mereka dan menjatuhkan parti lain. Kita telah sampaikan perkataan yang lengkap, perkataan yang insya Allah jika dilihat majlis-majlis ilmu yang kita sampaikan, kuliah-kuliah kita di YouTube tersebar pada hari ini, tulisan-tulisan kita di dada-dada akhbar dan sebagainya, kita cuba berusaha untuk menyampaikan sesempurna mungkin. Tidakkah ini menunjukkan bahawasanya media, khususnya media media pembangkang sendiri, tidak tahu media pembangkang bukan kali harakah Suara Keadilan, tapi media kerajaan yang di bawah penguasaan kerajaan tidak memainkan peranan yang adil. Artinya khususnya kerana di bawah penguasaan kerajaan, umpamanya RTM tentu tidak berani bertindak sesuatu yang tidak mendapat kelulusan. Dan adakah ulama pernah menasihat dalam UMNO, menasihati pihak media supaya adil? Pihak menteri media. Bismillah. Tuan-tuan, soalan yang sangat baik daripada ni, dan saya rasa yakin kita berkumpul di sini bukan untuk melahirkan kebencian kepada mana-mana kelompok, sama ada kepada PAS, kepada pembangkang dan juga kepada kerajaan dan pemerintah. Kerana sikap melahirkan kebencian, memprovokasi merupakan bukan sikap Ahlus Sunnati wal Jamaah dalam berbincang dan berbicara. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, nasihat, apabila kita bercakap tentang nasihat, nasihat ini insya Allah kita dari masa ke semasa terus-menerus kita sampaikan mengikut saluran-salurannya.
saya suka apabila saya suka bila melihat sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in, antaranya contoh yang paling jelas Usamah ibn Zaid radhiyallahu anhu, apabila diminta oleh masyarakat yang pada ketika itu di bawah kepimpinan Uthman ibn Affan memohon kepada Usamah, wahai Usamah, mengapa engkau tak pergi menasihati Uthman? Kata Usamah ibn Zaid, atarawna anni la ukallimahu illa usmi'ukum, apakah kamu menyangka aku tidak akan bercakap kepada Uthman ibn Affan melainkan aku menyampaikan perkara-perkara yang aku cakapkan tadi kepada kamu? Maka tuan-tuan dan puan-puan, dalam konteks nasihat, jika kita benar-benar ikhlas dalam menasihati, mudah-mudahan insya-Allah kita semua di sini, agar kita semua di sini ikhlas dalam menasihati, mengapa kita perlu tunjulkan dan tampilkan perkataan-perkataan kita di khalayak? Adakah untuk meraih sokongan ataupun untuk meraih populariti, ataupun adakah untuk kita naik lebih cepat, popular lebih cepat? Jadi saya rasakan nasihat, bila kita katakan berkenaan dengan nasihat, pengertian nasihat itu sendiri iradatul khair. Kita nak kebaikan bagi orang yang dinasihati. Sekiranya kita nak kebaikan bagi orang yang dinasihati, kita nasihatilah dengan cara yang dia redai. Okey, terima kasih. Okey, boleh.